Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Um uh, menyusul uh, perbincangan kita semalam mengenai angsangan prihatin ekonomi yang diumumkan oleh Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Saudara, saudari yang dimuliakan. Ya, jumlah ini 250 bilion memang memukau besar. Dan semalam bila saya tekankan 25 bilion, 25 bilion, ramai yang mempertikai katanya kita ini sikap dan perangai pembangkang. Uh, saya hanya tuntut, uh, tunduk kepada fakta. Apa faktanya? Yang diperuntukkan oleh kerajaan untuk memangkin ekonomi sebenarnya 25 bilion dan ini akhirnya diakui oleh Menteri Keuangan malam tadi iaitu kurang dari 25 bilion kerana kata beliau 2-3 bilion akan dipindahkan yang disebut reallocation dari belanjawan yang diluluskan tahun lalu untuk 2020. Maknanya sekitar 22 bilion yang diperuntukkan. Jadi yang kita yang menyokong yang membangkang ke janganlah asyik kata 250 250. Baik, apa dia kita cerakinkan 250 ini? 100 bilion adalah tangguh pinjaman bank yang sebanyak 100 bilion ringgit. Ya. Ini tak ada kena mengena dengan peruntukan kerajaan ini urusan dengan bank walaupun ma masalah faedah itu masih dipertikai. Saya dengar mulanya kata um, kementerian compound interest yang denda berhasil kelewatan itu yang dibatalkan tetapi faedah dikenakan. Saya dah bangkitkan bahaya kerana perniagaan tidak berjalan. Kalau berjalan dalam keadaan rugi. Kalau dikenakan faedah, dia membebankan. Itu satu. 100 bilion. Ya. Kemudian, KWSP. 40 bilion yang boleh dipinjam. Itu wang rakyat. Saya pinjam dari KWSP. Ini kemudahan diberikan bukan peruntukan daripada 250 yang diwar-warkan. Ya. Kemudian dana atau tabung sumber daya manusia human resources fund itu 60 bilion. Ia tabung yang sedia ada. Ya. Kemudian dana jamin 50 bilion yang sedia ada. Jadi kalau kita kumpulkan semua itu 250 bilion balik kepada persoal pangkal iaitu 22 bilion yang diperuntukkan. Apakah um, tidak baik. Baik. Kerana ia menyentuh masalah rakyat. Jadi saya tetap menyokong langkah-langkah membantu rakyat terutama yang kecil, yang B40. Tetapi penyelesaian ekonomi dalam rangsangan itu mesti menyeluruh. Bagaimana kita nak pangkin ekonomi, biar ekonomi itu bergerak. Dua bulan kita tampung melalui pinjaman. Ya, kita pinjam, bayar kepada rakyat. Rakyat rasa senang. Dan kadang-kadang macam Kak Kiah ke, ya, yang kata dapat banyak. Tak betul. Kerana Kak Kiah yang dapat RM4,464 yang disebut itu, kena bayar pinjaman motokar RM1,600. PTPTN RM1,200 kalau ada anak. Ya. Pinjaman mikro RM600. Itu cuma dikumpul yang jadi RM4,400. Tapi apakah Kak Kiah tak dapat langsung? Dapat. Tetapi jumlah itu mengelirukan. Ini yang saya sebut, ya, angka dan data tidak boleh dikelirukan. dengan pengalaman singkat saya Kementerian Keuangan, begitu juga. Kalau kita mula kelirukan, jadi orang seronok ni. Oh, asyik, oh ya, yeah, bagus, 250 million. Dari mana? Baik. Yang kedua, yang sekarang yang menimbulkan kerisauan besar, ialah perusahaan kecil dan sederhana. Yang disebut IKS atau SME. Ini penjana terkuat dalam negara kita. Dalam ekonomi negara berkembang seperti Malaysia, peranan IKS atau PKS itu terpenting. Dan kita belum beri penekanan bagaimana merangsang supaya mereka hidup. Ini produktiviti negara dan ekonomi itu tergantung. Pengangguran itu akan banyak terkesan kalau tidak kita tangani masalah PKS. Ya, kerana mereka men men menampung sebagai langgan besar pekerja. Pertama dan keduanya penjanaan ekonomi. Dan ini saya lihat kebanyakan persatuan-persatuan PKS telah menyuarakan. Kita tidak bantah bantuan bagi rakyat kecil. Seperti mana saya ulang, saya hadapi masalah ini setiap hari kerana program kita di Port Dickson itu berterusan. Tetapi, ekonomi mesti dijana. Dan ini cabaran besar kita dalam rangsangan ekonomi ini mestilah yang memberi keyakinan bahawa kita boleh mengangkat ekonomi setelah 2 3 bulan memberi habuan kemudian terhutang. Sebab itu juga kita mengusulkan ya supaya ada perbahasan di parlimen. Ada yang mengatakan oh ini menangguh. Tidak, tak perlu tangguh. Tetapi mana-mana belanjawan tambahan atau supplementary budget dalam negara yang ada sistem demokrasi berparlimen, parlimen mesti diajak bersidang dan membahaskan. Dia tidak beri mandat satu perdana menteri diangkat cara pintu belakang ya merampok ke, merampak kekuasaan kemudian berbuat apa yang dia mahu. tidak boleh begitu kita mesti bagi ruang jadi sama ada yang sokong kerajaan atau sokong pembangkang itu soal kedua tetapi sangat memaibkan kalau kita menganggap bahawa mana-mana pemerintahan ada kuasa mutlak jahanam negara ini sebab begitu Curilah banyak mana pun, kita sokong kerana dia kerajaan. Rompaklah bagaimanapun, kucak kaci wang bilion-bilion ringgit. Rugi Mara, rugi Felda, rugi 1MDB. Tak apa, sebab dia berkuasa. Sikap ini, mentaliti yang disebut oleh pemikir sebagai captive mind. Pemikiran terjajah. Ini yang mesti kita perang. Ya? Kita sokong yang baik. Ada rencana-rencana yang baik yang disebut dalam ucapan malam tadi eh, semalam. Saya sokong. Tetapi kita harus bahaskan kerana semua ahli parlimen itu bertanggungjawab dalam memberikan uh, satu kebijakan ekonomi untuk masa depan kita. Sekarang keadaan hampir darurat ekonomi. Semua menjangkakan akan berlaku kemelesetan. Jadi kita bersama kerajaan dan pembangkang memberi sokongan dan rasangan. Tapi bukan sokongan membabi buta. Bukan sokongan sehingga kan tidak boleh menegur adanya kekurangan dari segi IKS. Bahaya pelaksanaan yang kucak kaci nanti. Kerana kita tahu keterisan ini ada yang mempermainkan. Sudara yang bicara soal meremehkan soal pelaksanaan ini sebenarnya tidak belajar dari sejarah dan derita rakyat miskin. Berapa banyak wang minyak bantuan yang dicuri oleh orang-orang tengah dan ketua-ketua cawangan. Berapa banyak wang orang miskin yang diambil oleh syarikat-syarikat tengah. Peruntukan satu tahun dari dulu, kerajaan dulu, sehinggalah Pakat Harapan dan Belasan Nasional se sebelumnya. Saya tidak pernah menafikan. 26 bilion ringgit, 28 bilion ringgit. Tetapi yang sampai itu, mengikut semua kajian, itu tak sampai 60%. Kadang-kadang 70%. Peratus. Yang lain tercicir. Bilion ringgit tercicir kerana tidak ikut proses yang telus pertanggungjawaban. Sebab itu saya anggap perbahasan di parlimen masih sangat mendesak dan patut disegerakan dan keduanya memberikan ruang perbahasan dan penelitian dan pengawasan supaya dapat menyelamatkan rakyat yang miskin baik Kak Kiah ke, Maksum ke, Abang Mat ke. Kalau tidak, kita seronok sekarang ni, wang belum dapat. Tapi seronok kena jaminan dan tetapi tidak terjamin pelaksanaannya dan keduanya masa depan setelah 2-3 bulan wang habis dan pupus nanti. Semoga Allah memberikan kekuatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.